Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا الله يا رحمن يا رحيم. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, tolonglah saudara-saudara kami di Filistin. Ya Allah, berikanlah kepada mereka perlindungan. Ya Allah, selamatkanlah mereka dari musuh-musuh mereka. Ya Allah, jauhkanlah mereka dari segala kesusahan. Ya Allah, himpunkanlah mereka bersama dengan ahli keluarga mereka dalam kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada mereka kebaikan di dunia. Ya Allah, berikanlah kepada mereka kebaikan di akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ketiga untuk mempelajari ayat-ayat dan hikmah dari surah As-Sajdah. Dan seperti biasa dalam majelis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan, saya mohon untuk sediakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok pada ayat yang tengah kita pelajari, dan mungkin nanti ada ayat-ayat lain yang berkaitan dengan perkara-perkara yang insya Allah kita akan bahas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan, boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh angkat tangan untuk saya persilahkan nanti tanyakan soalan. Tentunya jika soalan yang tuan-tuan dan puan-puan mahu tanyakan berkaitan dengan apa yang tengah kita bahas, apa yang tengah kita pelajari. Jika ada soalan-soalan lain yang tidak berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, saya boleh berikan masa dan kesempatan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk tanyakan soalan nanti di akhir majlis ilmu ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, surah yang tengah kita pelajari adalah surah As-Sajdah, dan tema utama dari surah ini adalah tunduk dan berserah diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, surah-surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di Mekah, di mana ayat-ayat dan surah-surah yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di Mekah sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, tentu banyak ayat-ayat yang membina dan memantapkan keimanan orang-orang yang beriman pada ketika itu. Ayat-ayat tersebut tentunya sangat berkaitan dengan realiti kita, bukan kerana kita tak beriman, tapi kita sama seperti para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada generasi awal dahulu. Kita dahaga dengan keimanan. Kita perlu ayat-ayat yang memantapkan dan membangkitkan semangat kita untuk mempelajari tentang keimanan, untuk mempelajari tentang rukun iman, untuk memantapkan keimanan kita kepada Allah, kepada hari akhir, kepada Al-Quran, kepada apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Quran. Dua perkara yang ada di dalam perincian surah As-Sajdah ini adalah mula dari ayat yang pertama sehingga ayat yang ke-9, Allah Subhanahu wa taala memberikan perincian tentang penurunan Al-Quran dan berbicara tentang keagungan Allah. Tentunya dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, di mana kita akan membaca
ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-9, tentu kita masih berada dalam isi kandungan yang pertama, yang secara khususnya berbicara tentang keagungan dan kebesaran Allah. Mulai dari ayat yang ke-10 sehingga akhir ayat dari surah As-Sajdah, Allah Subhanahu wa taala memberikan ingatan kepada kita, memberikan teguran kepada kita, memberikan pesanan-pesanan kepada kita berkaitan dengan kematian dan kebangkitan, di mana kematian bukan penghujung dari segalanya. Justru kematian adalah permulaan dari kehidupan yang sebenar, permulaan dari kehidupan yang hakiki, permulaan dari kehidupan yang tiada penghujungnya. Sama ada seseorang akan hidup di dalam neraka, kekal selama-lamanya, atau seseorang akan masuk ke dalam surga, kekal selama-lamanya, atau ada sebagian orang yang perlu menempuh beberapa masa di dalam neraka untuk kemudian Allah Subhanahu wa taala selamatkan mereka dan masukkan mereka ke dalam surga. Adakah kita mahu menjadi golongan yang pertama yang Allah Subhanahu wa taala kekalkan di dalam neraka? Sudah tentu tidak. Kita semua berharap agar Allah Subhanahu wa taala pilih kita. Allah berikan kemudahan kepada kita. Allah berikan petunjuk kepada kita, Allah berikan taufik kepada kita agar kita boleh masuk ke dalam syurga Allah tanpa perlu kita melalui ujian yang besar di akhirat nanti untuk dimasukkan di dalam neraka Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat-ayat yang akan kita pelajari dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, ayat yang ke-7 sehingga ayat yang ke-9 dari surah As-Sajdah. Kita baca terjemahan ringkas dari 3 ayat ini, baru kemudian kita tengok beberapa perincian yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya. Pada ayat yang ke-7, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqah wa bada'a khalqal insani min tin. Yang menyempurnakan segala sesuatu yang Dia cipta. Allah yang menyempurnakan segala sesuatu yang Dia cipta. Dan Dia memulakan kejadian manusia dari tanah. Allah memulakan kejadian Adam dari tanah. Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kemudian Allah menjadikan keturunannya, keturunan Adam dari sejenis pati yaitu air benih yang dipandang hina. Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakan kita sebagaimana Allah ciptakan Adam. Allah ciptakan Adam tidak sama dengan penciptaan kita manusia. Adam tentunya dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa proses seperti yang terjadi dalam penciptaan kita. Kita ada ibu, kita ada bapa. Adam tiada perkara itu. Allah Subhanahu wa taala ciptakan Adam tanpa ada ibu kepada Adam, tanpa ada bapa kepada Adam. Kemudian Dia menjadikan keturunannya dari sejenis pati yaitu air benih yang dipandang hina. Itu kejadian kita yang berbeza dengan penciptaan Adam. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Kemudian Dia, Allah, menyempurnakan kejadian manusia. Allah menyempurnakan kejadian Adam serta meniupkan padanya. Allah tiupkan pada Adam ruh ciptaan Allah dan Dia menjadikan untuk kamu semua, untuk manusia, untuk kita semua, pendengaran, penglihatan, serta hati yang kita gunakan untuk berfikir, supaya kamu semua bersyukur. Tapi amatlah sedikit di antara manusia yang bersyukur. Amatlah sedikit di antara kamu, orang-orang yang mahu bersyukur kepada Allah. Ini ayat yang ke-7, sehingga ayat yang ke-9 dari surah As-Sajdah. Kita akan tengok sedikit demi sedikit ayat-ayat ini untuk kita mengambil hikmah dan pengajaran dari ayat-ayat yang mulia ini. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Allah telah menceritakan bahwa Dia telah menciptakan segala sesuatu dengan sempurna dan kukuh. Allah menciptakan segala sesuatu dengan sempurna dan kukuh. Dalam firman-Nya pada ayat yang ke-7 surah As-Sajdah ini,
Alladzi ahsana kulla syai'in khalaqahu. Alladzi bermaksud yang. Dan perkataan alladzi pada permulaan ayat ini tentunya kita tahu jika kita kaitkan dengan ayat-ayat sebelumnya, perkataan alladzi yang bermaksud yang di dalam ayat ini adalah perkataan yang dirujukkan kepada Allah. Maksudnya alladzi ahsana kulla syai'in, Allah yang menyempurnakan segala sesuatu. Ahsana kulla syai'in. Kulla syai'in bermaksud segala sesuatu. Ahsana bermaksud menyempurnakan. Allah menyempurnakan segala sesuatu yang Dia cipta. Perkataan ahsana di dalam Al-Quran terkadang kita jumpai untuk maksud berbuat baik. Perkataan ahsana di dalam Al-Quran terkadang kita jumpai sama maksud dengan apa yang tengah kita pelajari di sini, yaitu bermaksud sempurna, menyempurnakan, memperbaiki. Perkataan ahsana yang bermaksud berbuat baik boleh kita jumpai di dalam Al-Quran. Sila tuan-tuan dan puan-puan pegang mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok kepada ayat dalam Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan ahsana untuk maksud berbuat baik. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Kama ahsanallahu ilaik. Ini boleh kita jumpai di dalam surah Al-Qasas. Surah Al-Qasas ayat 77. Surah Al-Qasas ayat 77. Surah Al-Qasas adalah surah 28 ayat 77. Pada mushaf Al-Quran yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan, ianya boleh kita jumpai pada muka surat 394. Yang di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan ahsana yang bermaksud berbuat baik. Kita tengok ayat ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabtaghi fima ataakallahu daral akhirah." Dan kejarlah negeri akhirat. Kejarlah negeri akhirat. Capailah negeri akhirat dari apa yang Allah telah kurniakan kepada kamu. Maksud ayat ini, apa yang Allah kurniakan kepada kita, apa yang Allah berikan kepada kita, Allah mahu agar kita gunakan untuk mengejar akhirat. Allah berikan kekayaan. Kejarlah akhirat dengan kekayaan itu. Allah berikan ilmu. Kejarlah akhirat dengan ilmu itu. Allah berikan kesehatan. Kejarlah akhirat dengan kesehatan itu. Allah berikan kita keluarga yang banyak. Kejarlah akhirat dengan keluarga yang banyak yang Allah Subhanahu wa taala telah kurniakan kepada kita. Wabtaghi fima ataakallahu daral akhirah. Kejarlah dari apa yang Allah kurniakan kepada kamu, kejarlah negeri akhirat, kehidupan di akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya. Tapi pada masa yang sama, jangan kamu lupakan bahagian duniamu. Kesenangan dunia, keseronokan dunia. Tak perlu kita tinggalkan. Tak perlu hanya kerana mahu mendapatkan kebaikan di akhirat, kita menyiksa dan menyakiti diri kita. Sehingga terlalu berlapar, terlalu menyusahkan diri, menyebabkan kita hidup tak selesa, kita hidup susah. Allah suruh kejar akhirat menggunakan kurnia yang Allah kurniakan kepada kita. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Dan berbuat baiklah sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada kamu. Wala tabghil fasada fil ard. Jangan engkau cari-cari kerusakan di atas muka bumi ini. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Sungguh Allah tidak mencintai, Allah tidak menyukai orang-orang yang membuat kerusakan. Tentunya tuan-tuan dan puan-puan, ketika tuan-tuan buka ayat ini, tentunya tuan-tuan dan puan-puan akan jumpai dalam terjemahan yang lebih cantik dari apa yang tadi saya baca. Saya tidak tengok kepada, tak sempat tengok kepada terjemahannya, sehingga terjemahan mungkin yang saya bacakan tadi tidak berapa cantik dibandingkan dengan terjemahan yang tuan-tuan dan puan-puan jumpai di dalam mushaf Al-Quran yang ada terjemahan itu. Tapi ianya boleh memberikan kefahaman kepada kita bahwa ada perkataan ahsan di dalam Al-Quran yang bermaksud berbuat baik. Tapi tentunya perkataan ahsan di dalam ayat yang tengah kita pelajari ini
tentu bukan digunakan untuk makna yang sama. Ini karena perkataan ahsan yang diterjemahkan dengan maksud berbuat baik, perlu ada tambahan perkataan ila, seperti yang ada di dalam ayat yang tadi kita baca, wa ahsin kama ahsanallahu ila. Berbuat baik kepada, berbuat baik kepada. Sedangkan dalam ayat yang tengah kita baca ini, Allah Subhanahu wa taala tidak sebutkan perkataan kepada. Jika ada perkataan kepada, maka ia kita akan pahami dengan maksud berbuat baik. Contoh, allazi ahsana ila kulli syai'in, yang berbuat baik kepada segala sesuatu. Tapi karena tiada perkataan ila yang bermaksud kepada, maka perkataan ahsana di dalam ayat ini kita pahami atau kita terjemahkan dengan maksud menyempurnakan, melakukan sesuatu dengan sempurna. Melakukan sesuatu dengan sempurna adalah perkara yang Allah Subhanahu wa taala cintai, perkara yang Allah Subhanahu wa taala suka, perkara yang Allah suka hamba untuk melakukannya. Kita disuruh untuk berwudu. Kita boleh berwudu dengan standar, kita boleh berwudu dengan wudu yang biasa, kita boleh juga berwudu dengan sempurna. Apa maksud wudu seperti biasa, wudu standar, wudu yang paling minimal, wudu yang paling sederhana? Wudu yang paling sederhana adalah wudu dengan melakukan apa yang Allah Subhanahu wa taala gariskan di dalam Al-Qur'an. Di mana di dalam Al-Qur'an perkara yang menjadi perlu kita basuh dalam wudu hanya fagsilu wujuhakum, basuhlah wajah kamu, wa aydiyakum ilal marafiq, kedua tangan kamu sehingga siku, wamsahu biru'usikum, sapulah sebahagian kepala kamu, wa arjulakum ilal ka'bain, dan basuhlah kaki sehingga buku lali. 4 perkara ini yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita lakukan ketika kita berwudu. Maka sesiapa yang berwudu dengan niat yang ikhlas kepada Allah untuk bersuci, untuk berwudu, untuk mengangkat hadas kecil, kemudian dia membasuh wajah 1 kali, membasuh tangan kanan sehingga siku 1 kali, membasuh tangan kiri sehingga siku 1 kali, menyapu sebahagian kepala 1 kali, membasuh kaki sehingga kaki kanan sehingga buku lali 1 kali, membasuh kaki kiri sehingga buku lali 1 kali, maka dia dikatakan telah berwudu. Yang dengan wudu itu dia boleh gunakan untuk melaksanakan solat, dan solatnya adalah solat yang sah karena wudu yang dia lakukan adalah wudu yang sah. Tapi wudu yang tadi kita lakukan tidak disifatkan sebagai wudu yang cantik, wudu yang sempurna. Yang dimaksud dengan wudu yang cantik, wudu yang sempurna adalah kita menghiasi, mempercantik, menyempurnakan wudu kita dengan mengikuti contoh-contoh sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya kita mulakan dengan menyebut nama Allah, misalnya kita mulakan dengan membasuh kedua telapak tangan kita sehingga pergelangan tangan kita 3 kali kanan dan kiri, berkumur-kumur 3 kali, membersihkan hidung kita 3 kali, meskipun benda itu bukan perkara yang wajib, tapi benda-benda seperti itulah yang akan mempercantik dan menyempurnakan ibadah kita. Allah Subhanahu wa taala menyukai hamba-hambanya yang melakukan ibadah dengan sempurna, melakukan ibadah dengan cantik. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala pun sifatkan dirinya di dalam ayat ini, allazi ahsana kulla syai'in khalaqahu. Dia Allah yang menyempurnakan kulla syai'in, segala sesuatu, khalaqahu, yang dia ciptakan. Segala sesuatu Allah Subhanahu wa taala ciptakan dengan sempurna. Langit Allah ciptakan dengan sempurna. Bumi Allah ciptakan dengan sempurna. Matahari, bintang-bintang, bulan, semua Allah ciptakan dengan sempurna. Manusia, binatang, air, tanah, pokok, semua Allah Subhanahu wa taala ciptakan dengan sempurna. Jika kita dah tahu mengikut kepada ayat ini bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan segala sesuatu dengan sempurna,
Lalu kenapa, maaf tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kenapa seringkali kita jumpai ada orang yang terlahir dalam keadaan cacat, ada orang yang terlahir dalam keadaan buta, tak boleh melihat, ada orang yang terlahir dalam keadaan tak boleh mendengar, maka dia pun tak akan boleh bertutur. Ada orang yang lahir dalam keadaan kaki lumpuh, ada orang yang terlahir dalam keadaan tangan dah tak boleh bergerak, ada orang yang lahir dalam keadaan kepala menampal dengan kepala kembarnya. Adakah ini dinamakan sebagai sesuatu yang tidak sempurna? Untuk kita memahami perkara ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mahu membuat satu contoh berkaitan dengan kehidupan kita. Puan yang pandai memasak, puan yang pandai memasak, puan yang pandai membuat kek. Boleh saya tanya, adakah semua masakan yang puan masak sepanjang kehidupan semua sedap? Adakah kek semua yang puan buat semua cantik seperti yang puan harapkan? Ada keadaan di mana boleh jadi satu hari puan tengah sakit, tapi ada orang order kek untuk puan buat. Mungkin terpaksalah puan buat kek meskipun dalam keadaan badan yang tak berapa sehat. Maka hasil dari kek yang puan harapkan cantik, sedap, tak berapa cantik, tak berapa sedap. Kenapa? Sebab keadaan puan tengah berada dalam keadaan sakit, tak boleh rasa manis ke tak manis, tak boleh tangan pun rasa nak bergetar nak buat adunan roti itu. Artinya penyebab yang puan membuat kek tersebut tak cantik, tak sedap adalah kerana ada kelemahan pada puan. Sehingga benda tersebut tidak puan lakukan dengan sengaja. Bukan, hari ini saya nak buat kek yang tak sedap. Bukan kerana itu, tapi kerana keadaan puan yang tengah sakit sehingga membuat kek yang tak berapa cantik, kek tak berapa sedap. Tapi ketika kita berbicara dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala, semua Allah Subhanahu wa taala ciptakan dengan kehendak Allah. Semua Allah ciptakan dengan kuasa Allah. Artinya, kanak-kanak yang terlahir dalam keadaan buta, Allah menghendaki dia terlahir dalam keadaan seperti itu. Maka kesempurnaan dia adalah Allah Subhanahu wa taala ciptakan dia sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Bukan, yang terjadi bukanlah Allah berkehendak untuk menciptakan seorang budak dalam rupa yang cantik, kemudian kerana ada kesilapan tertentu, mata budak tersebut buta. Allah Subhanahu wa taala tidak akan melakukan kesilapan dalam penciptaan. Maka apa yang kita pandang sebagai sesuatu yang tak berapa cantik, apa yang kita pandang sebagai sesuatu yang tidak sempurna, apa yang kita pandang sebagai satu yang cacat, semua itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu Allah. Semua itu Allah Subhanahu wa taala ciptakan dengan kesengajaan. Untuk lebih memudahkan kita, boleh kita ambil contoh dari beberapa makhluk lain yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Allah Subhanahu wa taala ciptakan cicak. Bagi kita, cicak binatang yang tak berapa cantik. Bagi kita mungkin cicak binatang yang tak berapa cantik. Susah dia untuk mencari makan. Dia tak boleh melompat, tak boleh mengejar mangsa dia. Serangga-serangga yang dia makan boleh terbang, tapi cicak tak boleh terbang. Maka dalam logik kita, cicak ni binatang yang lemah, cicak binatang yang tak sempurna. Tapi jika kita perhatikan, Allah Subhanahu wa taala ciptakan semua dengan sempurna. Cicak yang tak boleh terbang itu boleh setiap masa kenyang memakan binatang-binatang, serangga-serangga yang boleh terbang. Kenapa? Mungkin Allah Subhanahu wa taala ingin memperlihatkan kepada kita bahawa apa yang kita anggap tak berapa cantik, apa yang kita anggap lemah, dia boleh survive, dia boleh bertahan hidup, dia boleh hidup dengan
kuasa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya. Artinya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semua apa yang terjadi, sama ada manusia nak pandang benda itu sebagai hina ke tak hina, manusia pandang benda itu sebagai buruk ke tak buruk, manusia pandang cacat ke tak cacat, itu dicipta dengan kehendak Allah. Itu dicipta dengan kuasa Allah. Itu dicipta dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala, bukan kerana Allah terpaksa, bukan kerana Allah lalai, bukan kerana Allah tersilap. Semua dicipta dengan kehendak Allah, semua dicipta dengan ilmu Allah, semua dicipta dengan kuasa Allah. Maka ahsana kulla syai'in khalaqah. Jika Allah berkehendak untuk menciptakan manusia dengan 4 tangan, 2 kanan, 2 kiri, adakah Allah mampu? Mampu. Jika Allah Subhanahu wa taala berkehendak, maka apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki mesti akan terjadi. Tentu boleh jadi akan ada orang yang berpandangan, tentu lebih cantik jika manusia ada tangan 4. Lebih sempurna jika manusia ada tangan 4. Boleh jadi ada orang yang berpikir seperti itu. 1 tangan digunakan untuk memandu, satunya lagi boleh tulis WhatsApp, satunya lagi boleh gosok baju, satu lagi boleh masak. 4 tangan ada pada manusia. Mungkin dalam pandangan sebagai manusia itu lebih sempurna. Tapi yang paling sempurna adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki untuk terjadi. Setiap apa yang Allah pilih, setiap apa yang Allah tentukan terjadi, Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakannya secara sia-sia. Allah Subhanahu wa taala tidak menciptakannya tanpa ada hikmah. Semua ada hikmah. Boleh jadi sebagian dari hikmahnya kita boleh kesan, kita boleh ketahui. Boleh jadi sebahagian dari hikmahnya hanya kita ketahui di akhirat nanti. Boleh jadi sebahagian dari hikmahnya Allah Subhanahu wa taala rahsiakan kepada sebahagian besar manusia. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqahu. Allazi yang, Allah yang, dia Allah yang ahsana, mempercantik, menyempurnakan, kulla syai'in, segala sesuatu, khalaqahu, dia cipta. Allah yang menyempurnakan segala sesuatu yang dia cipta. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin sebahagian dari tuan-tuan dan puan-puan pernah terdengar satu ungkapan yang pernah ditulis oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Beliau pernah menulis mengatakan, laisa fil imkan abda'u mimma kan. Tidak mungkin ada yang lebih cantik dibandingkan apa yang dah sedia ada. Sekali lagi, Al-Imam Al-Ghazali mengatakan, tidak mungkin ada yang lebih cantik daripada apa yang dah sedia ada. Apa yang diungkapkan oleh Al-Imam Al-Ghazali, boleh jadi ada orang yang tersilap dalam memahaminya. Seakan-akan menuduh bahwa Allah tak mampu buat yang lebih cantik. Tapi, jika kita memahami apa yang beliau tulis, apa yang beliau katakan, kita akan memahami beberapa makna yang cantik, beberapa makna yang tepat. Di antara makna yang tepat dari apa yang diungkapkan oleh Al-Imam Al-Ghazali adalah ketika beliau mengatakan, tidak mungkin ada yang lebih cantik dari apa yang dah sedia ada. Pemahaman yang betul terhadap apa yang dikatakan oleh Imam Al-Ghazali ini adalah tiada sesiapa pun yang boleh menukar apa yang Allah Subhanahu wa taala dah cipta. Allah dah cipta kita dalam keadaan seperti ini, tiada manusia yang berkuasa untuk menolak apa yang Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan dengan sempurna. Itu makna yang pertama. Kemudian makna yang kedua adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki, itu yang telah terjadi. Apa yang Allah kehendaki, itu yang telah terjadi. Tuan terlahir sebagai seorang lelaki, puan terlahir sebagai seorang perempuan, itu yang Allah kehendaki. Maka itu yang paling cantik. Puan cantik sebagai seorang perempuan,
tuan handsome sebagai seorang lelaki itu adalah laisa fil imkan abda umi makan. Tiada lagi yang lebih cantik dari apa yang Allah dah ciptakan. Artinya kerana itu yang dikehendaki oleh Allah, maka kita sebagai seorang mukmin akan mengatakan, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Tuhan kami, Engkau tidak ciptakan ini dalam keadaan salah. Engkau tidak ciptakan ini dalam keadaan buruk. Engkau tidak ciptakan ini dalam keadaan sia-sia. Semua yang Allah ciptakan, allazi ahsana kulla syai'in khalaqah. Allah yang menyempurnakan segala sesuatu yang Dia cipta. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, sesudah menyebutkan tentang penciptaan langit dan bumi, kemudian Allah menyebutkan tentang kejadian manusia, penciptaan manusia. Maksudnya adalah pada ayat yang keempat dalam surah As-Sajdah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang penciptaan langit dan bumi. Selepas menyebutkan tentang penciptaan langit dan bumi, maka mula di sini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang penciptaan manusia, yaitu dalam firman Allah Subhanahu wa taala di akhir ayat yang ketujuh ini, wa bada'a khalqal insani min tin. Wa bada'a, dan dia memulakan khalqal insan, kejadian manusia, penciptaan manusia, min dari tin, tanah. Perkataan tin bermaksud tanah yang basah, tanah yang bercampur dengan air, itu yang dinamakan sebagai tin. Sedangkan tanah yang kering dinamakan turab. Tanah yang belum lagi disiramkan air padanya dinamakan turab. Maka terkadang diungkapkan dengan perkataan turab, terkadang diungkapkan dengan perkataan tin. Turab, tanah sebelum dicampur dengan air. Tin, seperti yang ada di dalam ayat ini adalah tanah yang telah bercampur dengan air. Dan memulakan kejadian manusia dari tanah. Perkataan al-insan di dalam Al-Quran terkadang digunakan untuk maksud semua manusia. Itu yang kita fahami dari apa yang Allah firmankan di dalam surah Al-Asr. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya semua manusia, seluruh manusia berada di dalam kerugian. Sedangkan perkataan al-insan di dalam ayat ini, ia bermaksud satu manusia. Satu manusia. Kerana hanya satu manusia itu yang Allah ciptakan dari tanah, yaitu Adam. Allah ciptakan Adam dari tanah. Selain dari Adam, Allah tidak ciptakan dari tanah. Maka kita bukan dicipta dari tanah. Yang dicipta dari tanah adalah Adam. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan maksudnya adalah Allah menciptakan bapa kepada kita, bapa manusia, yaitu Adam dari tanah. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang penciptaan Adam dalam banyak ayat Al-Quran, seperti ayat yang tengah kita baca ini. Dan Allah Subhanahu wa taala nanti pada ayat-ayat selepas ini akan menyebutkan tentang bagaimana Allah menciptakan anak keturunan Adam. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kemudian dia menjadikan, kemudian ja'ala, dia menjadikan naslahu, keturunannya, keturunan Adam. Allah jadikan keturunan Adam, Allah jadikan kita, Allah jadikan keturunan Adam min sulalatin, dari sejenis pati, mimma immahin, dari air benih, yaitu air mani yang dipandang hina. Apa maksud dipandang hina? Maknanya kita manusia tak selesa jika pada kain kita ada air mani lalu kita keluar berjumpa dengan orang ramai. Itu maksud ia dipandang hina. Bukan bermaksud ia adalah ciptaan Allah yang hina. Tidak. Ia adalah ciptaan Allah
allazi ahsana kulla syai'in. Sehingga dalam pandangan Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, air mani bukanlah air yang hina. Dengan maksud air mani bukanlah air yang najis. Sehingga apabila seorang lelaki pada kainnya ada kesan air mani, kemudian dia gunakan kain tersebut untuk solat, maka solatnya disifatkan sebagai solat yang sah. Bukan tak perlu kita bersihkan, bukan tak perlu kita basuh air mani tersebut yang berkesan pada kain. Tapi jika sama ada sengaja ataupun tak sengaja, kesan air mani tersebut tidak dibasuh oleh seseorang,